السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد المبعوث رحمه للعالمين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد tuan hadirin mukminin moga-moga dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah bersyukur kepada Allah taala pada pagi ini dapat sama-sama kita berada di dalam halaqah ini dan insya-Allah tuan-tuan kongsian saya pada pagi ini ringan saja insya-Allah saya ingin menyebut kepada tuan-tuan apa yang dicatatkan tentang lima perkara yang perlu untuk kita lakukan dan jangan tinggalkan kalau boleh sepanjang hayat kita. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, disebut bahawa jangan tinggalkan syukur supaya tidak diharamkan az ...tambahan. tambahan. Wala tatruk zikrallah fatuhram dzikrullahi lak fatuhram dzikrullahi lak jangan kamu meninggalkan zikir ingat kepada Allah supaya tidak diharamkan zikir Allah kepada kamu maksudnya jangan kamu tinggal ingat kepada Allah supaya Allah tidak lupa kepada kamu wala tatrukid du'a fatuhramul istijabah Jangan kamu meninggalkan doa supaya tidak diharamkan istijabah. Wala tatrukil istighfar fatuhramun najah. Jangan meninggalkan istighfar supaya tidak diharamkan an najah kelepasan bantuan dan kelepasan. Dan jangan tinggalkan tasbih kerana tasbih itu boleh merubah takdir. Tuan-tuan mukminin yang rahmati Allah sekalian, kalam ini ada dasarnya, ada asasnya di dalam Al-Quran. Yang pertama disebut dan diingatkan kepada kita jangan meninggalkan syukur. Supaya dengan syukur itu tidak akan menjadikan kita dilarang daripada diberikan tambahan-tambahan kebaikan. Kerana syukur itulah yang mengundang pemberian Allah Subhanahu wa taala yang lebih bukan sekadar pemberian tapi pemberian yang baik. Itu yang disebut sebagai barakah. Barakah ni apa dia? Ziyadatul khair, penambahan-penambahan yang baik. Allah Subhanahu wa taala disebut di dalam al-Quran, la in syakartum la azidannakum jika kamu bersyukur nescaya aku akan tambah lagi wala in kafartum inna azabi lasyadid kalau kamu kufur sesungguhnya azab aku sangat pedih hadirin sekalian Imam Nawawi rahimahullahu taala nyatakan ayat ini menjadi dalil bahawa syukur itu wajib lawan kepada syukur, kufur, itu adalah haram. Bukan setakat haram, bahkan dia adalah dosa apa? Dosa besar. Kerana Allah ancam dengan azab yang pedih. Walain kafartum inna azabi la syadid. Kalau kamu kufur, sungguhnya azab aku sangat pedih. Dosa kecil, dosa besar ni hadirin sekalian. Dosa kecil, dosa besar ni nak tahu mana dosa kecil, mana dosa besar. Dosa besar, mana-mana dosa yang diancam dengan azab sama ada di dunia ataupun di akhirat di dunia diancam dengan hukuman di akhirat diancam dengan azab dosa itu dikira dosa besar mana-mana dosa yang tidak ada ancaman azab dia berdosa orang tahu kata berdosa tapi tak disebut azabnya dalam Quran tidak ada dalam hadis tak ada seperti melihat perempuan kan Allah Subhanahu wa taala suruh apa nama tundukkan pandangan Tundukkan pandangan. Tapi mata duk liak juga tengok. Hadirin sekalian, dosa tak? Dosa. Dosa tak? Dosa. Tapi tidak ada satu ancaman azab yang kalau tengok perempuan tak buang mata, dia apa nama dikenakan azab ini di akhirat dan sebagainya. Ha, tentu yang terakhir macam jadi boleh tengok lah. Bukan macam tu maksud dia. Eh, yang ni cuma ulama nak bahagikan mana dosa kecil, mana dosa besar. Bila sebut dosa besar ni Memang dah ada ancaman-ancaman azab dia Sama ada di dunia ataupun di akhirat Sebab tu kadang-kadang dalam pemahaman Takut pemahaman yang salah ni lah Imam Al-Qurtubi misalnya Dia tak minat untuk membahagikan Dosa kecil dengan dosa besar Dosa kecil dengan dosa besar ni Kita semua besar lega Sebab apa besar? Kerana kesalahan itu walaupun kecil Dinisbahkan kepada zat yang maha besar Kira besar lah macam kita lah tuan-tuan. Duduk Kita duduk dalam majlis Satu orang bangun Satu orang mai Kita tak bangun Kalau setakat sama-sama kita Pengurusi surau tu imam Tak bangun Kita tak ada salah apa Tapi kalau majlis kita tu bersama dengan sultan Sultan masuk kita tak bangun Jadi salah Kesalahan yang sama kecil Tapi disandangkan kepada orang kecil Tak ada apa Tapi kalau kesalahan kecil pun Disandangkan kepada orang yang besar Jadi besarlah. lah sebab itu Imam Qurtubi dia tak tak ada beza sebenarnya dosa kecil dengan dosa besar ni. Kerana kesalahan tu walaupun kecil, bila disandangkan kepada disal, kesalahan itu kepada Tuhan yang maha besar, sepatutnya hak kecil pun kena, kena rasa apa? Kena rasa besar. Cuma lebih pembagian dosa kecil dengan dosa besar ni habuan. Habuan kita kenai hak ni memang ada ancaman di dalam Quran. Ada ancaman dalam hadis. Nah ini dosa besar. Ha ini jangan sekali-sekali. Yang ni walaupun dosa kecil sebenarnya bagi orang mukmin dia kena berasa besar dengan tiap-tiap dosa kesalahan yang dia buat. Baik. Bila Allah Subhanahu taala sebut wala in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu kufur azab aku sangat pedih kata Allah. Menunjukkan bahawa kufur nikmat ini adalah suatu yang berdosa bahkan dosa besar. Kerana diancam dengan a dengan azab. Tuan-tuan mukminin yang dirahmati Allah sekalian. Apa dia syukur? Syukur ni satu kurniaan Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita, dalam hatinya rasa riba. di atas lidahnya mengucap terima kasih, tubuh badannya digunakan untuk ketaatan. Ini syukur. Hatinya riba. lidahnya mengucapkan zikir, mengucapkan terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih Tuhan. Dan tubuh badannya digunakan untuk buat sesuatu yang Allah suka mengembalikan nikmat Allah kepada kepatuhan kepada Allah taala Allah bagi sihat guna sihat untuk buat baik Allah bagi harta guna harta untuk buat baik Allah bagi masa guna masa untuk isi dengan benda yang baik ini adalah syukur Adapun kufur menggunakan nikmat pemberian Allah untuk menderhakai kepada Allah Subhanahu wa taala guna harta untuk benda yang salah berfoya-foya ada masa lapang guna masa lapang untuk buat dosa ada kesenangan guna kesenangan untuk apa nama melakukan sesuatu yang dimurkai oleh Allah tuan-tuan yang rahmati Allah ini maksud daripada kufur kufur dia menggunakan pemberian Tuhan untuk derhaka kepada Tuhan adapun syukur dia menggunakan kurniaan Tuhan untuk balik kepada Tuhan kepada Tuhan Hadirin rahmati Allah sekalian, Allah sebut la in syakartum la aziidannakum. Kalau kamu bersyukur, Allah akan tambah lagi. Allah akan tambah lagi. Guna masa yang baik, guna masa yang Tuhan bagi untuk isi benda yang baik, Tuhan bagi lagi peluang untuk menambah kebaikan dengan masa yang ada. Tuan, -tuan kan kadang-kadang kita pening. Orang hat sibuk ni, dia boleh selesai banyak kerja, macam banyak masa dia. Orang hat tak ada kerja. Tak selesai satu kerja pun. Macam tak cukup masa untuk dia. Kan? Ya? Tentu yang rahmati Tuhan. Imamun Nawawi rahimahullah ta'ala misalnya. Umur dia lebih kurang 45 tahun. Dikatakan dia menulis pada umur 30 tahun. Tapi, karya dia, karangan dia itu, hadirin sekalian, dimanfaatkan hari ini dalam semua bidang agama, bidang ilmu. Dimanfaatkan dia sudah pun meninggalkan karangan yang besar-besar yang menjadi manfaat kepada orang. Tuan-tuan dan -tuan, waktu bila yang dia menulis, waktu bila yang dia mengajar, waktu bila yang dia itu kan manfaat masa yang dia ada. Tuan-tuan mungkin itu contoh yang yang agak jauh daripada kita. Seperti Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah taala satu orang tokoh ulama di Syria dah wafat. Tuan-tuan, <preserve> ni di zaman ini dia boleh menulis karangan-karangan yang besar dia menulis kitab-kitab usul dia menulis kitab-kitab fikah. dia menulis kitab dia menulis fiqhul islami wa adillatuh 9 jilid tafsir al-munir dengan 11 jilid kalau tak silap hadirin sekalian masa ambil mana masa mereka ni ambil mana masa mereka dengan mengajak lagi dengan seminar lagi antarabangsa lagi hadirin sekalian tapi boleh menghasilkan karya-karya yang besar karya-karya yang agung. Sebab itu dia kata, orang yang nak mengaji, sungguh-sungguh kalau nak jadi alim, kena dua per tiga harinya dengan ilmu. Dua per tiga harinya dengan ilmu. Paling-paling koman pun satu per tiga hari dengan ilmu. 8, 16, 24. Sama ada 8 ke 16 jam itulah kena bagi masa dengan ilmu. Baca, menulis, ulang kaji, muzakarah ke apa semua dengan ilmu. Kita okeylah antara lepas subuh setengah jam, kan maghrib isyak setengah jam tu pun kadang-kadang laju lagi daripada mufti tu baru setengah jamnya tu kan kalau 8 jam punya mengaji ni oh mufti lah kita insyaallah tapi hadirin sekalian dia macam tu kena bagi masa jadi mereka boleh menghasilkan karya yang banyak dan mereka meninggalkan legasi ilmu yang besar tuan-tuan mukminin rahmati Allah sekalian masa itu diberkati oleh Allah taala kerana gunakan masa dengan baik Allah bagi masa untuk dia mengisi kebaikan-kebaikan yang banyak. Kita tidak menggunakan masa dengan baik, akhirnya masa yang ada rasa tak cukup nak buat apa pun. Patut-patut mesyuarat dengan Sheikh Ahmad Fahmi, kan? Sheikh Ahmad Fahmi sebut apa? Nak bagi kerja ni bagi kat orang sibuk, boleh buat kerja, boleh selesai. Bagi hak orang kat orang banyak kerja, dia boleh buat semua kerja. Tapi bagi orang tak ada kerja, satu kerja pun tak jalan. Pasal masa dia, dia, tak pandai nak urus, dia pandai tak pandai untuk isi kebaikan. Akhirnya satu kerja pun tak selesai, tak berjalan, tak berjalan, tak berjalan. Tapi kalau pandai manfaatkan, pandai syukur, guna balik untuk ketaatan, Allah Subhanahu taala akan bagi lagi tambah. Allah akan bagi lagi ketambahan. Tuan-tuan mukminin yang rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. <tuh> Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada kita orang mukmin ini apa saja yang Allah bagi kepada dia sebenarnya jadi baik untuk dia. Ajaban li amril mukmin inna amrahu kullahu lahu khair. Luar biasa sekali orang mukmin itu. Kerana tiap-tiap yang Allah bagi dekat dia sebenarnya jadi baik untuk dia. In asabat husarra syakara fakana khairan lah. Wa in asabat darra sabara fakana khairan lah. Kalau Allah bagikan kenikmatan kepada dia, keseronokan kepada dia, dia terima dengan syukur. Maka syukur itu menjadikan nikmat-nikmat pemberian Tuhan jadi baik untuk dia. Wa in asabat hudarra kalau Tuhan timpakan kepada dia mudarat, kesakitan, bala, dia terima dengan sabar, dia terima dengan sabar. Maka sabar itu menjadikan tiap-tiap yang sulit tadi tiap-tiap yang musibah itu menjadi baik untuk untuk dia. Mukmin ini sama ada syakuran ataupun saburah. Sama ada menjadi orang yang bersyukur ataupun menjadi orang yang bersa bersabar. Syukur. Tuan-tuan rahmati Allah sekian. Sekian banyak manusia yang kita tengok dan kita bimbang kod-kod kita sendiri tergolong dalam golongan tersebut. Apa dia? Tuhan duk bagi nikmat, bagi nikmat, bagi nikmat. Lagi ada nikmat lagi jauh daripada Tuhan. Lagi Tuhan bagi lagi jauh daripada Tuhan. Lagi Tuhan bagi lagi jauh daripada Tuhan. Dalam istilah nabi, nabi sebut istidraj. Idza ra'aita Allah yu'til 'abda 'ala ma'asihi fa innamahuwa istidraj. Apabila kamu tengok Allah bagi satu Allah bagi nikmat di atas maksiat yang dia buat, lagi dia buat maksiat lagi dapat. Lagi dia menipu, lagi banyak Tuhan bagi. Lagi dia engkar kepada Tuhan, lagi tak semayang, lagi dapat, lagi dapat, lagi dapat. Oleh kerana dia tak pergi semayang maghrib lah. Perniagaan dia waktu tu orang duduk main ramai. Kan? Hadirin sekalian, lagi dia buat dosa, lagi dia dapat, lagi dia dapat. Fa inna ma huwa istidraj kata Nabi. Ketahuilah itu adalah istidraj. Apa dia istidraj? Pemberian Tuhan untuk menjadikan orang itu lagi galit, lagi jauh daripada Tuhan, Sehingga ketika mana dia berada di kemuncak kejauhan dia daripada Allah Taala akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun kami matikan dia di atas di atas kelalaian tersebut dan dia tertipu dengan pemberian-pemberian di atas dunia Banyak orang yang melampau kepada Tuhan kerana diberi nikmat. Apa siapa dia melampau kerana terlupa untuk membalikkan nikmat ini kepada Allah Subhanahu wa taala jadi hadirin mukminin yang rahmati Allah sekalian, yang pertama jangan meninggalkan syukur. Jangan meninggalkan syukur kerana dengan syukur itulah Allah akan memberi tambahan baik untuk kita. Tuan, tuan syukur ni bukan benda mudah. Bukan benda mudah. Sebab itu Allah sebut wa qalilum min ibadi yasykur, sedikit sangat daripada hamba-Ku yang pandai bersyukur. Tuan-tuan rahmatullahi wabarakatuh, kita lah contoh kita kita sebelum makan kita minta doa ya Allah berkati. Lepas makan nak ucap alhamdulillah tu tak macam doa doa makan semua kita baca. Tapi alhamdulillah tak semua. Hanya beberapa orang saja yang teringat. Nak naik kenderaan subhanallazi sakhkhara lana. Kita insyaallah baca doa. Sampai terlupa kita nak alhamdulillah. Masuk bilik air kita baca doa minta azhaba anil adha wa a. minta apa nama minal khubuthi wal khaba'is kan minta dilindung daripada khubus dan khaba'is keluar terlupa nak alhamdulillah tidur semalam insyaallah kita baca doa sebelum tidur tapi bangun tidur payah nak alhamdulillah nak ucap terima kasih setelah Allah bagi itu tak senang wa qalilum min ibadiy syukur sikit daripada hamba-ku yang pandai yang kuat bersyukur Tuan-tuan mukminin yang rahmati Allah sekalian. Sebab tu Sayyidina Umar pelik ada satu orang. Umar dengar dia duk baca doa, Ya Allah jadikan aku daripada golongan sikit. Umar kata apa ni? Orang duk minta doa bagi jadi golongan banyak. Yang ni umat Muhammad. Dia kata bukankah dalam Quran Allah sebut, Wa qalilu min ibadiyah syakur. Sikit daripada hamba Allah yang pandai bersyukur. Aku nak hak sikit tu lah. Yang dimaksudkan dengan qalil. Sikit yang tu. Kerana tak mudah untuk menjadi hamba Allah yang yang bersyukur. Baik, tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Yang kedua, jangan meninggalkan zikir supaya Allah tidak meninggalkan zikirnya kepada kamu. Jangan tinggalkan zikrullah. Jangan tinggalkan zikrullah, ingat kepada Allah, sebut Allah supaya Allah juga tidak tinggalkan sebut kita. Di mana ayatnya? Di mana tempatnya? Perkataan ini keluar Daripada surah Al-Baqarah ayat 152 Allah sebut Sebutlah aku, ingatlah aku Aku ingat kepada kamu Dalam hadis Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala kata apa? Siapa yang ingat aku dalam diri dia Siapa yang ingat aku, sebut aku dalam diri dia Sebut sendiri-sendiri Allah subhanallah, alhamdulillah Sebut sendiri-sendiri, zikir Maka aku pun ingat dia dalam diri aku tapi siapa yang sebut aku di dalam khalayak Tengah ramai Dia boleh ingat Allah Dalam khalayak dia boleh menyebut Allah Maka kata Allah Aku juga akan menyebut dia Aku akan ingat dia Di dalam khalayak dia Hadirin rahmat Di hadapan malaikat Dan makhluk-makhluk Allah yang lain Siapa yang ingat Allah dalam diri dia Allah ingat dia dalam diri Allah Ta'ala Siapa yang menyebut Allah di khalayak Allah juga akan menyebut dia di hadapan khalayak nanti Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala Dan sifat zikir ini Allah jadikan sifat mukmin. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Zikir adalah ibadat yang tidak perlu kepada banyak syarat. Tak ada syarat apa? Kan tak perlu syarat apa? Nak ambil ismayang pun tak kena. Hanya sekadar gerakkan lidah. Kalau lidah dah tak boleh bergerak lagi, hati Kan? sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebut sifat orang mukmin ini mereka boleh berzikir ingat kepada Allah qiyam diri qu'u dan duduk wa'ala junubihim berbaring sekalipun masih lagi boleh zikir kepada Allah Subhanahu wa taala nak sembahyang mungkin syaratnya banyak walaupun sembahyang itu sebahagian daripada zikir baca Quran nak kena tengok mungkin sebahagian daripada zikir tapi zikir secara umum itu sangat mudah tidak ada orang yang tidak mampu untuk berzikir. Tuan-tuan mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Zikir adalah daripada hal yang membawa kita untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibnu qayyim rahimahullah menyebut kepada kita beberapa fadilat ataupun faedah daripada zikir. Faedah daripada zikir antaranya Allah sebut had kita baca tadi, "Fadhkuruni al-kurkum." Sapa ingat aku, aku ingat kepada dia. Fa in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi, wa in dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi khairin minhum. Sapa yang sebut aku pada dirinya dalam dirinya, Allah sebut dia dalam diri Allah Taala. Dan sapa yang sebut Allah di khalayak, Allah Subhanahu Taala juga akan sebut dia, ingat dia di dalam khalayak yang lebih baik daripada khalayak yang dia sebut hari itu. Tuan-tuan yang -tuan, rahmati Allah sekalian. Yang kedua. <coughs> Antara fadilat daripada kelebihan daripada berzikir. Yang kita semua boleh buat kan. Tuan-tuan kita ada pagi, zikir pagi, zikir petang. Pagi-pagi kita berzikir. Kan? Pagi-pagi kita berzikir. Ada baca apa nama ayat kursi. Ada uh, tiga kul. Ada subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Dan zikir-zikir yang lebih daripada tu. Kita boleh baca cari maksurat yang telah disusun oleh Hasan Al-Banna kan kita boleh tengok hizib-hizib tak apalah ada zikir-zikir wirid-wirid yang disusun oleh para ulama untuk memudahkan kita zikir tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian zikir-zikir ini kata Nabi eh, kata Ibnu Qayyim yang kedua dia menjadi penyebab kepada turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluuna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah siapa yang berhimpun di rumah Allah depa baca kitab Allah depa tadarus kitab Allah kecuali Allah akan turunkan kepada tidaklah depa buat benda itu kecuali Allah akan turunkan kepada mereka ketenangan tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian sebab itu orang-orang yang kakinya wa muallaqun bil masajid hatinya tergantung di masjid hatinya sentiasa teringat masjid teringat surau surau masjid tutup ni Lepas tak tak keruan duduk ni kan okay? tak boleh nak duduk hati lepas duduk di masjid pasal apa di sini tempat yang tenang tuan, tuan nak cari tempat kita duduk di surau duduk di masjid tak jumpa tempat yang lain kita mai duduk di masjid tunggu nak sembahyang ataupun lepas sembahyang duduk saat setengah jam. Setengah jam tu kita tak jumpa di tempat yang lain. Bahkan dalam rumah kita sendiri pun tak rasa macam mana kita duduk etikah dalam masjid. Kita duduk dalam surau. Tempat yang tenang. Orang yang berhimpun kerana Allah Ta'ala baca kitab Allah, tadarus. Allah turunkan kepadanya rahmat sakinah. Allah turunkan ketenangan kepadanya. Allah limpahkan dia dengan rahmat. Malaikat hampar sayap dengan maksud kurniaan rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala tuan-tuan, yang -rahmat, -rahmat, rahmat Zikir mengundang rahmat Allah, mengundang ketenangan daripada Allah Subhanahu taala. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Bukankah zikir zikrullah dia menenangkan hati-hati? Kan menenangkan hati. Zikir kepada Allah Subhanahu wa taala itu yang lebih istimewa Menjadi kebanggaan Allah subhanahu wa ta'ala di hadapan malaikat. Tentu yang rahmati Allah sekalian. Nabi SAW menceritakan kepada kita. Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala sebut kepada malaikat. Yang mana malaikat itu datang daripada majlis-majlis orang yang berzikir kepada Allah ta'ala. Allah kata apa? Sungguhnya Allah Subhanahu taala yubahi bikumul malaika. Kata Nabi yang salam, Allah Subhanahu wa taala ta sangat berbangga dengan kamu di hadapan para malaikatnya. Nabi keluar satu hari tengok sahabat duduk dalam satu majlis. Nabi tanya zikir kepada Allah taala. Oleh kerana mereka ada nafsu, mereka lawan nafsu untuk berzikir Allah Subhanahu taala berbangga dengan depa di hadapan para malaikat yang tidak ada syahwat. Ini kurniaan Allah, ini kebanggaan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian. Maka yang kedua, jangan tinggalkan zikir kerana zikir itu mengundang zikir Allah pula kepada kita. Jangan lupa untuk berzikir kepada Allah dan Allah akan ingat kepada ingat kepada kita. Yang ketiga tuan-tuan, mukminin yang rahmati Allah sekalian, La tatrukid du'a fatuhramul istijabah. Jangan meninggalkan doa supaya tidak dilarang daripada istijabah. Jangan tinggalkan doa supaya tidak diharamkan istijabah. Kalau tinggal doa diharamkan istijabah. Jadi kalau tak mau Allah mustajab dima kita jangan tinggalkan doa berdoa mintalah kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah ghafir ayat 60 ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum tuhan kamu berfirman berdoalah pasti aku akan perkenankan pasti tuhan perkenankan dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi cerita dekat kita macam mana Allah perkenankan doa Selama mana doa itu... ...doa yang baik... ...bukan doa nak buat dosa... ...bukan doa nak putuskan salatul rahim... ...Allah terima doa dia. Selain daripada itu juga ada syarat-syaratnya. Iaitu... ...orang tersebut... ...tidak ada di sisi dia... ...benda-benda haram. Kan? Ini yang Nabi cerita. Satu orang yang berdebu pakaian dia... ...yang putus bekalan dia... ...dia angkat tangan... ...Ya Rab, Ya Rab... ...Wahai Tuhan, Wahai Tuhan... Nabi kata macam mana Allah nak terima doa dia. Pakaian dia haram. Makanan yang dia makan haram. Allah tak terima doa dia. Jadi hadirin sekalian. Kita elakkan daripada makan benda haram. Bersihkan daripada sumber-sumber yang haram. insya Allah doa kita Allah perkenankan. Selama mana doa itu tidak minta dengan perkara yang mustahil. Tidak minta dengan perkara yang berdosa. Allah kan perkenankan. Cuma cara perkenan itulah yang kadang-kadang kita duduk berasa doa kita Tuhan tak dengar. Nabi kata, Allah terima doa dengan tiga cara. Dengan tiga cara. Sama ada Allah terima doa tersebut dengan cara Allah mengelakkan takdir buruk kepada kita. Ada takdir-takdir buruk kepada kita. Tapi dengan doa kita, Allah mengelakkan takdir itu daripada kita. Doa kita doa apa? Doa macam-macam. Kita doa makan, kita doa itu, doa ini. Kita minta zuriat yang baik. Tapi tengok, tak macam mana sangat pun. Kan? Macam-macam yang kita minta. Minta kaya, tak kaya, minta apa. Rupa-rupanya, ada takdir yang sepatutnya kena kepada kita takdir yang buruk. Allah menolak takdir tersebut dengan doa kita. Takdir buruk daripada langit. Doa kita daripada bumi naik ke langit. Mungkin doa itulah yang tolak takdir buruk tadi daripada ditimpakan kepada kita. Yang pertama, Allah terima doa kita dengan cara Allah menolak takdir yang buruk. Jadi kita pun tak tahu had mana takdir buruk pasal Allah dah tolak. Lagu mana Allah tolak dengan doa-doa kita yang diangkat ke langit. Yang diangkat ke langit, diangkat ke langit. Jadi had tak elok, had tak betul, had tak baik pun semua itu dah di dah ditolak oleh Allah dengan berkat doa yang kita panjatkan. Ataupun yang kedua Allah terima doa kita macam mana hak kita minta. Macam mana hak kita minta. Sama ada cepat ataupun lambat tapi dapat macam mana yang kita minta kita minta. Masa tu Allah yang lebih tahu. Kan kita minta hari ni tapi dalam ilmu Allah mungkin dua bulan lagi baru sesuai diturunkan dikurniakan benda yang kita minta. Tu dalam ilmu Allah. Tapi diberikan macam mana yang kita minta. Nak dapat anak, dapat anak. Nak itu ini, dapat, dapat seperti mana yang kita minta. Lambat dan cepat saja itu di dalam ilmu Allah, mana yang lebih baik. Dan yang ketiga, Allah terima doa manusia, doa hamba dia, dengan cara Allah simpan doa tersebut untuk akhirat dia. Dia minta di dunia dia tak dapat apa yang dia minta. Pasal eh? Allah simpan untuk kegunaan dia yang lebih penting di akhirat nanti. Salafus Salih lebih gemak doanya disimpan di akhirat. Pasal apa jadi bonus dekat dia. Jadi bonus dekat dia. Rupa-rupanya doa-doa hak dia duk angkat, duk duk panjatkan kepada Allah Taala ni di atas dunia lu tak dapat, tak dapat, tak dapat. Rupanya Allah simpan jadi bonus untuk dia di akhirat nanti. Jadi manfaat doa tersebut di akhirat nanti sesuai dengan keperluan dia pada hari akhirat. Doa itu tak rugi walaupun di dunia dia tak dapat macam mana hak dia minta. Tapi Tuhan bagi lagu mana? Tuhan bagi habuan dia guna di akhirat nanti sesuai dengan keperluan dia yang mendesak pada hari akhirat tersebut. Jadi jangan berputus asa daripada berdoa. Berdoalah. Berbaik sangka dengan Allah Taala. Allah terima doa kita. Allah terima doa kita. Jangan meninggalkan doa supaya tidak diharamkan istijabah. Orang yang mau berdoa, Allah akan terima. Orang yang tak mau berdoa, orang itu sombong orang yang tak mau berdoa orang sombong kerana dia tak perlu lagi kepada Allah taala. Allah suka mungkin Allah tak bagi macam mana kita minta pasal apa? Kerana Allah nak panjangkan tempoh permintaan kita dengan Allah. Dah lama kita tak minta dengan Tuhan, tak merayu dengan Tuhan. Sengaja Tuhan biar lama habuan kita merayu-rayu dengan Tuhan. Habuan kita merintih-rintih dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga. Yang keempat, la tatrukil istighfar fatuhramun najah. Jangan meninggalkan istighfar supaya tidak diharamkan daripada kelepasan kan bantuan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam surah Al-Anfal ayat 33, "Wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Tidaklah Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengazab mereka Sekiranya mereka dalam keadaan beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah tidak akan turun azab kalau mereka beristighfar Tuan-tuan rahmati Allah sekalian Nabi Nuh, Nabi Hud dan Nabi-Nabi yang lain Semua menyebut benda yang sama Istighfarlah Allah akan turunkan ayat daripada langit Allah akan apa nama berikan kepada kamu harta yang elok Anak pinak Dan dengan istighfar Istighfar mengundang bantuan daripada Allah Mengundang kelepasan daripada Allah Ta'ala Orang dalam kesulitan beristighfar Dalam apa-apa kesusahan beristighfar Kerana istighfar itu antara lain ialah Membuka pintu-pintu yang disekat kepada kita Tentuan rahmati Allah sekalian Dari sudut apa nama Kepayahan-kepayahan yang ditanggung Menderita lama tak ada anak Istighfar Apa nama hujan tak turun Beristighfar Sekarang wabak yang ada Masih belum keluar habis lagi <coughs> Beristighfar Beristighfar Ma nazala minal bala'i illa Apa nama Ma nazala minal bala' illa bima'siyatin Wa ma rafa'aha illa bitawbatin Tidaklah diturun bahkan Kecuali dengan sebab taubat Dengan sebab maksiat dan tidak akan diangkat balak kecuali dengan taubat. Istighfar, istighfar, istighfar adalah apa nama amalan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan Nabi yang tak berdosa juga beristighfar. Nabi istighfar apa? 70 kali dalam satu hadis lebih daripada 70 kali dalam satu riwayat yang lain 100 kali sehari. Tuan, tuan Nabi itu yang tak bersual, eh, yang tak berdosa, yang tak bersalah 100 kali istighfar kita paling-paling koman pun Kalau mai semayang Jumaat lah Lepas semayang, tiga kali Lima kali semayang, baru lima belas kali Padahal dosa kita banyak Itu kalau semayang juma'ah. Kalau hak semayang seorang-seorang Kadang-kadang habis bagi salam, istighfar apa pun tak lah Kalau tak semayang, lagi lah Hadirin sekalian Istighfar bagi banyak Istighfar bagi banyak Istighfar tidak menunggu kita berdosa baru istighfar Kerana Nabi tak berdosa pun dia beristighfar tak tunggu kita berdosa. Tuan-tuan, kerana istighfar ini manfaatnya kalau orang berdosa diampunkan, kalau orang tak berdosa diangkat maqam dia, diangkat darajatnya di sisi Allah Taala. Orang yang buat salah, orang yang berdosa, dia sedang kata dia dosa, tapi dia tidak beristighfar. Orang ni orang orang celakalah. Orang yang dalam kerugian yang besar. Dia buat salah, dia tahu kata dia salah, tapi dia tak istighfar. Sombong orang yang macam ni. Orang yang buat salah, dia tak tahu kata dia salah. Maka dia tidak beristighfar. Rugi orang yang macam ni. Dia dalam kerugian. Kerana dia tak tahu kata dia buat dosa. Dia tidak beristighfar. Maka dosanya tidak diampunkan oleh Allah. Orang yang tahu dia buat dosa. Kemudian dia sedang kata dia buat dosa. Dia beristighfar. Orang ini dapat pengampunan daripada Allah Ta'ala. Untung dia. Orang yang buat dosa. Dia tak tahu kata dia berdosa. Lalu dia beristighfar juga. Dia tak tahu dia berdosa hak mana tapi dia istighfar. Maka dosa hak dia tak sedang tadi juga diampunkan oleh Allah. Kan kita minta dalam sujud kita Rabbighfir li dhanbi kullaha diqqaha wa jillaha, wa awwalaha wa akhiraha wa ala wa sirraha. Eh dalam dalam apa nama? Dalam tahiyat kita Allah maghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni. Wahai Tuhan tolong ampunkan anta a'lamu bihi minni dosa yang kamu lebih tahu daripada aku. Kadang-kadang kita pun tak tahu dosa hak kita buat. Kan? Kita pun tak tahu dosa mana yang kita buat, kita tak sedar kata itu dosa, rupanya dosa. Dah ada dalam catatan buku kita itu dosa. Oleh kerana kita melazimi istighfar, dosa hak kita sedar pun diampunkan, dosa hak kita tak sedar kata dosa pun Allah ampunkan. Beruntung orang yang beristighfar. Orang yang tak buat dosa, maka dia tidak beristighfar, untung ke rugi? rugi. Sebab apa? Kerana kalau dia tak berdosa, bila dia beristighfar, Allah angkat makam dia. Orang yang berdosa lalu, orang yang tak berdosa tetapi tetap beristighfar. Orang ini adalah orang yang untung. Kerana diangkat makamnya di sisi Allah. Jadi istighfar ini bagi orang yang berdosa. Ataupun bagi orang yang tak berdosa. Istighfarlah kerana istighfar itu tidak merugikan kita Bahkan itulah yang menguntungkan kita Jangan meninggalkan istighfar Supaya tidak ditinggalkan Tidak dilarang kepada kita Daripada kelepasan oleh Allah Subhanahu SWT Kerana banyak benda yang menyekat kita ni Kita tak tahu Dalam urusan dunia kita Dalam urusan akhirat kita Ada pintu-pintu yang tak dibuka kepada kita Dengan istighfar insya Allah Akan dibuka pintu-pintu kesusahan ini. Tuan, Tuan akan dibuka untuk kita keluar daripada kesusahan-kesusahan yang membelenggu ini insya-Allah. Tuan-tuan yang rahmati Allah sekalian dan yang terakhir yang kelima, janganlah meninggalkan tasbih. Ucapkan tasbih subhanallah. Ini kan ucapan yang menafikan apa yang tidak layak bagi Allah. Tasbih ialah ucapan yang menafikan apa yang tidak layak bagi Allah Ta'ala. Dia menolak segala sesuatu yang tidak layak bagi Allah membersihkan Allah daripada segala sesuatu yang tidak layak bagi dia menafikan Allah daripada segala sesuatu yang aibkan dia Allah Subhanahu taala maha sempurna jadi maha suci Allah maha suci Allah daripada segala-gala yang tidak sesuai bagi zat Tuhan fa tasbih sesungguhnya tasbih itu akan menolak takdir boleh menolak takdir ataupun ketentuan yang tidak baik. Ketentuan yang tidak baik oleh Allah Ta'ala boleh ditolak dengan tasbih. Allah sebut dalam surah As-Safat ayat 143 ayat 144. Falaula annahu kana minal musabbihin Allah kata cerita tentang nabi nabi apa yang di, nabi Yunus dalam perut ikan Allah Subhanahu wa taala kata kalaulah bukan kerana dia minal musabbihin daripada hamba-hamba Allah yang bertasbih yang kuat bertasbih la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. nescaya dia akan kekal duduk dalam perut ikan sampailah hari kiamat kalau dia tidak bertasbih kalaulah bukan kerana dia daripada musabbihin orang yang bertasbih nescaya Allah tak lepas dia daripada perut tersebut perut ikan dia duduk dalam tiga kegelapan kegelapan perut ikan di dalam kegelapan dasar laut di dalam kegelapan malam yang tak ada siapa lagi dah boleh tolong dia untuk keluar daripada kesulitan itu daripada takdir yang tidak baik itu maka Allah Subhanahu taala sebut apa Allah sebut kalaulah bukan kerana dia daripada orang yang bertasbih nescaya Allah Subhanahu taala tak akan lepaskan dia kerana dia daripada orang yang bertasbih Allah keluarkan dia daripada kegelapan-kegelapan tersebut. Apa tasbih? Apa nama Nabi Yunus alaihisalam? Tu yang kita nak baca tu. Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Subhanak. Maha suci engkau wahai Tuhan. Inni kuntu minadh-dhalimin. Sungguhnya aku adalah daripada sekian orang yang telah melakukan kesalahan. Tasbih dengan Subhanallah Subhanallah Subhanak Maha suci engkau ya Allah Sungguhnya aku telah jadi orang yang buat salah Jadi tasbih Nabi Yunus alaihi salam Telah diterima oleh Allah Ta'ala Kerana dia orang yang bertasbih Orang yang menjaga tasbih Yang sentiasa bertasbih Allah melepaskan dia Daripada takdir yang buruk Hadirin mukminin Yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan kita daripada orang yang mendengar ucapan. Lalu kita cuba ikut apa sahaja yang baik daripada setiap ucapan. Saya mohon maaf banyak-banyak tuan-tuan. Moga-moga ada manfaat temuan kita pada pagi ini. Yang baik daripada Allah. Yang salah dan silap daripada kelemahan saya sendiri. Saya mohon maaf banyak-banyak. Aku lukau lihada wa astaghfirullah li walakum. Walisa iril mu'minina wal mu'minan. Faya fawzal mustaghfirin. Waya najatat ta'ibin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونوره ونصره وبركته وهداه. اللهم انزل لنا من بركات السماء واخرج لنا من بركات الارض. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياه زياده لنا في كل خير، واجعل الموت راحه لنا من كل شر، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منا ومنكم، السلام عليكم ورحمه الله. سبحانك الله